Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Beautiful. 4, 5, 6. 1, 2, 3. Ball change. 5, 6. 1, 2, 3. Suspend. And fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And 1. Chug, chug, suspend. 5, 1, 2, 3. Suspend. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3.